Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam semua channel. Untuk hari ini kita akan review ada satu produk baru sampai, iaitu Nintendo Switch Sports, serta diberikan bermacam-macam lagi lah kalau korang beli combo daripada Otakuya di dalam Shopee. Dan aku tidak sangka pre-order ini begitu cepat dan sampai sebelum hari raya, serta korang akan diberikan satu strap ni untuk dilekatkan. Ini aku tidak pasti di mana mau lekat ni. Kita tengok dulu. Ini untuk kaki rasanya. Seterusnya korang punya ni untuk game Nintendo Switch Sports. And then apa lagi yang ada di dalam kotak ini? Get in the game, your movement control the action. Apa lagi? Volleyball, badminton, bowling, soccer, shampara, tenis, dan mungkin bermacam-macam lagi yang korang boleh discover di dalam game ini. Seterusnya, bukan itu saja, korang akan dapat ini dia beberapa golf set juga, serta badminton punya set untuk korang pemain tenis ataupun badminton. Yang agak comel dia punya racket ni, memang sesuai untuk korang bermain beramai-ramai. Character customization ni agak menarik juga. Damn son. Oh, belum ada lagi. Match point. Sambara. Oh, stylo. So sekiranya korang beli kepada Nintendo Switch Sports ni, dia ada dalam 6 game yang korang boleh layan dengan kawan-kawan semua. Memang best lah untuk family sekali. So sekiranya korang ingin membeli, korang boleh pergi link down below untuk sebarang pembelian daripada Nintendo Switch. Thank you very much for watching.